di atas. Mal deh ya ini. Yellow, yellow, yellow. Anjir, hampir mati tuh. Kanan lu ada? Situ, ada. Dua-duanya sih itu ya. Ade anjing. Ade. AWP ini ya? Enggak, yang tadi AWP ini. Gue yellow. Di rem. Flashing, flashing. Kena api gue. Nah. Masukkan. Kenapa dia buka step ya, Haji, ke belakang gue?